Bilik TV KPM Assalamualaikum Aiman Eh, Waalaikumsalam Eh, tak nampak pun tadi kat masjid Tak bising. solat ni mana? Kau jangan bising-bising Bukan tak nak solat Kalau solat pun Kita mengadap dinding bukan nampak Allah pun Eish, Mana boleh cakap macam eh. tu Aiman uh, Aku nak pergi pembahamak Agak-agak sekarang ni angin tu rasa tak? Ay, angin rasa lah, angin kuat ni ah, uh, Nampak tak angin tu? tak nampak angin. Tak nampak kan. So macam itulah kita dengan Allah Taala. Kita sembah Allah, kita sembahyang ni, uh -huh. walaupun kita tak nampak Allah tapi kita yakin Allah Taala tadi, betul? Eh betul juga ha, lah. jadi sebab itulah kita kena terus beribadah Allah Taala dan yakin dengan Allah Taala. Oh. So nak terus berlanjut? Jom kita Jom Kita, kita kesaksian Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM Anda bersama saya Aiman Sufian Azman Pada hari ini kita dalam Mata Pelajaran Usuluddin Tingkatan satu. Baiklah, kita bersama dengan guru kesayangan kita pada hari ini iaitu Ustaz Muhammad Rasul Ahmad. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, sihat. Baik. Masya Allah, hari ini Ustaz. Memang sihat, eh? Alhamdulillah, saya pun sihat Ustaz. Baik, Ustaz tadi berkaitan dengan gimmick yang kita buat sebentar tadi. Nyaris-nyaris murid-murid kita terpesona dengan lakonan Ustaz sebentar tadi. <laughs> Tapi sebenarnya, apakah mesej yang nak disampaikan dan apa kaitan dengan topik kita pada hari ini Ustaz? Okey, baiklah Iman. Jadi uh, dalam gimmick yang kita sayang ataupun kita tonton sebentar tadi itu, eh menjelaskan ataupun nak menceritakan kepada kita berkaitan dengan akidah yang betul ataupun sebenarnya cerita nak menceritakan tentang pegangan agama uh, dan kepercayaan kita kepada Allah Taala. So di dalam tu dia nak membahaskan bagaimana kita beriman kepada Allah, apakah akidah Islam tu dan segala-galanya lah supaya kita punya pegangan terhadap Islam ni benar-benar tulen dan tiada sanksi hmm. terhadap kepercayaan hmm. kita kepada dan Allah Taala. Dan topik Allah. kita hari ni apa ustaz? Topik kita adalah yang bertajuk berkaitan dengan akidah yang betul. Akidah yang betul. Itu yang sepatutnya kita pegang betul-betul. Baiklah. Jadi sebelum kita mula, Ustaz, boleh kita perkenalkan murid-murid yang akan bersama dengan kita terlebih dahulu, Ustaz? Boleh, boleh insyaAllah. Baiklah. Jadi insyaAllah pada hari ini, bersama-sama dengan kita ada empat orang murid-murid daripada Sekolah menengah Agama. Lalu, tiada boleh Okay. yang akan sama-sama membantu dan melancarkan lagi proses pembelajaran kita pada hari ini. Okey, yang pertama saya perkenalkan? perkenalkan iaitu yang pertama adalah Adik Hamizah Hairi eh. Okey, yang berada yang melambaikan tangan tu. Kemudian yang kedua adalah Adik Aidil Hanafi eh. Okey, seterusnya yang ketiga adalah Adik Nasuhan Najwa dan yang keempat adalah adik Amirul Haikal. Mhm. Mm Inilah empat orang pelajar insya-Allah. Okey, baik Ustaz. Ni comel-comel lagi ya, tingkatan satu Ustaz eh. Ya betul, tingkatan okay, satu baik. semua. <laughs> Mungkin sebelum kita nak mulakan, kita nak tahu juga Ustaz apa standard pembelajaran yang akan kita capai pada hari ini. Dipersilakan Ustaz. Baiklah. Untuk setiap pelajaran, ada empat standard pembelajaran hari ini Yang pertama, kita akan mengetahui tentang definisi akidah yang betul. Eh, yang kedua pula, kita akan mengetahui berkaitan dengan apakah dia... ...kepentingan kita berpegang dengan akidah yang betul. Ya. Yang ketiga, kita nak tahu berkaitan dengan ciri-ciri akidah Islam itu sendiri. Dan yang keempat, dia punya standar adalah kita nak... Tahu bagaimana cara kita nak mengelakkan dari perkara yang boleh menyebabkan kita menyeleweng daripada akidah Islam hmm. Okey, boleh kita mulakan Ustaz? Baik, kita mulakan okay. untuk subtopik yang pertama Iaitu berkaitan dengan definisi akidah Islam itu sendiri Okey, InsyaAllah nanti kita akan dibantu dengan anak-anak pelajar, murid-murid daripada Google Meet yang berada di bersama-sama kita insyaAllah Yang pertama kita akan lihat berkaitan dengan ta'rif al aqidah, Iaitu definisi akidah dalam mana-mana pembelajaran yang kita belajar, perkara paling asas yang kita kena tahu adalah definisi ataupun tarif. Tahu tarif, baru kita boleh mendalami setiap isi itu dengan baik. Kalau tak tahu, memang dia susahlah kita nak go through dengan benda-benda lain. lepas tu, kan? Mm -hmm, betul, Ustaz. Dan tarif akidah ini terbagi kepada dua, iaitu filurah dengan fil istilah. Eh, filurah dengan fil istilah. Baik, kita lihat yang pertama adalah filurah. Mungkin kita boleh minta mana-mana murid yang berada di Google Meet untuk uh, bantu baca eh, dan Mungkin boleh tolong bagi makna ha, untuk kita okay. lihat pengetahuan mereka. Mungkin kita boleh minta tolong Amirul Haikal. Okey, silakan. Okey, ha, oh, boleh on mikrofon tu, Amirul. Arab <laughs> Ar tu wasyaddu biquwah. Okey, Arab tu wasyaddu biquwah. Pendek dia. Biasa dia dari segi bahasa ni pendeknya kan. Hmm. Ha, dia sebab dia berdasarkan berkamus, eh, berdasarkan berkamus. Baik, jadi yang pertama tadi adalah takrif dari segi bahasa Ar-rabtu wasyaddu Baik, maksud dia apa? Okey, siapa yang boleh bantu di sini maksud dia apa? Okey, mungkin okey silakan. Ah ha, Hamiza. Ikatan dan hubungan yang kukuh. Ya, dari segi bahasa pun akidah tu nama bau maksud ikatan dan juga satu apa nama dia keterikatan yang kukuh. Ah so kalau kukuh dikatakan tu itu nama akidah. Ha, itu dalam Islam. Betul betul baru segi bahasa. Okey, terima kasih Amiza. Seterusnya kita lihat pula dari segi istilah. Ha, istilah yang lebih detail yang akan membantu kita untuk nak memahami akidah itu dengan lebih lebih jelas. Baik, kita lihat siapa yang boleh bantu? Mungkin uh, Adil, Adil, Hanafi. Okey, silakan. Ma'aqadal insanu qala qalbahu alayhi okay, wadanallahi subhanahu wa ta'ala bih okey baiklah iman eh iman ma idil eh hmm. nah iman sama agak-agak sama ayo gak tu okey terima kasih idil baik ma aqdul insanu qalbahu alayhi wadanallahi subhanahu wa ta'ala bih baik terima kasih idil baik kita lihat pula maksud dia apa ha ini agak panjang sikit ni baik mungkin uh, murid murid ada yang tahu. Okey, kita mungkin boleh bantuan, minta bantuan daripada Adina Soha. Okey. Ha. Apa maksud dia? Apa yang mengikat hati manusia dan berserah kepada Allah dengannya. Okey. Apa yang mengikat ma'akudal insan qalbahu bahu. Apa yang mengikat hati-hati manusia dengannya. Eh, an-Nalillahis-Subhanahu wa ta'ala bihi. Dan akhirnya, bila kita dah terikat hati kita dengan Allah Ta'ala, maka akhirnya kita akan berserah kepada Allah Ta'ala. Maka itulah. Maksud akidah dari segi... Uh, bahasa dan juga dari segi istilah. Okey. Okey, man? Baik, Ustaz. Ha, ini maknanya ini berkaitan dengan ta'rif. Ada lorotan dan istilahan. Ya, betul. Ha, lah. Tapi, Ustaz, kita nak tengok murid-murid kita ni Boleh dapat ke tak boleh dapat ni, Kita nak uji sikit, Ustaz. Okey, boleh. Ha, Ustaz, ha, kita ada uji. uji minda untuk mereka? Ada uji okay, minda. Okey, dipersilakan, Ustaz. Ha, baik. Jadi, kita akan jalankan satu uji minda... Pengukuhan. Kita nak lihat sejauh mana murid-murid... Uh, yang berada di Google Meet ni nak memahami dan juga dapat uh, menjawab dan memilih jawapan yang tepat. Okey, di sini ada dua soalan lah sebab dia punya takrifan ada dua je dari segi istilah dan dari segi lorah. So kita lihat yang pertama. Akidah fil lorah Arab tu dan apakah jawapan bagi tempat kosong dan bikuah? Siapa agak-agak boleh jawab? Okey, okay, okay ideal. Laju ideal. Okey, sila ideal. Apa jawapan yang agak-agak Ha, buka mikrofon okey. Al-rabtu wa shaddu bi Okey, jadi jawapan yang Aidil pilih adalah wasyaddu. Okey, kita lihat jawapannya. Oh, wah betul lah. Okey, satu bintang kita berikan untuk. Oh, satu bintang untuk ha, baru mula kan. Kita bagi satu bintang untuk Aidil. bagus eh. So, jawapan yang pertama adalah wasyaddu bi-quwwah. Okey, manakala untuk yang kedua pula, dari segi istilah pula, apakah jawapan yang tepat untuk melengkapi takrif tersebut? Okey, tadi kita dah bagi kepada yang lelaki, so mungkin yang kali kedua ni kita boleh bagi kepada perempuan pula. Uh, ada siapa yang willing? Yang yang okey, Hamizah, Hamizah ni memang laju je ni. Okey, tak apa Hamizah, boleh? Apa jawapan dari Hamizah? Maka dari insan qalbahu 'alaini wa dana Allah subhanahu wa ta'ala dibi Okay. Kalbanya dibahu. Qalbahu. Qalbahu maksud dia apa? Tahu tak qalbahu maksud dia apa? Mhm. Mm ha. Ah itu. Hati okay, hati hati ya, hati. Okey, tak apa kita tengok jawapan dia betul tak? Okey, yes. betul jawapan dia. Satu bintang juga diberikan untuk Hamiza. Okey, kita okay, ucapkan tahniah kepada murid-murid ni kan. Oh, maknanya betul. mereka ni faham betul-betul pengertian topik kita pada hari ini. Tapi kita nak tahu juga ustaz, apa kepentingan dia, apa kelebihan dia. Tapi kita lihat seketika. Ya, yeah, kita lihat seketika. Baik murid-murid, jangan ke mana-mana. Banyak lagi yang Ustaz Rasul akan kongsikan kepada kita. Kembali semula sini. Didik TV KPM. kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM. Hari ini dalam mata pelajaran Usuluddin tingkatan 1 kita nak cerita tentang akidah yang benar Ustaz. Apa kepentingan ataupun kepentinganlah kita mempunyai akidah yang betul ni Ustaz? Silakan Okey tunggu saya Aiman Baik. Jadi seterusnya untuk subtopik yang kedua ni kita akan uh, nak mengetahui pula apakah dia kepentingan untuk kita berpegang dengan akidah yang betul. Tadi kita dah tahu definisi. Okay. So, sekarang kita nak tahu pula apakah kepentingannya. Supaya bila, supaya bila kita dah tahu kepentingannya, barulah kita akan uh, sedar, oh, aku berpegang dengan akidah Islam ni. oh, ini kepentingannya. Kalau tidak, masing-masing nanti rasa macam, alamak. Rasa macam tak best, rasa macam tak seronok kan. Atau beramal, beramal apa, nanti kalau solat atau beramal ibadah pun dia rasa macam, uh, dia ya, tak nampak kan macam hmm. tadi. Macam tak nampak Tuhan, alamak tak nampak Tuhan ni. Tak syok kan. Ha, jadi kita bimbang perkara itu berlaku. Jadi ada empat kepentingan mengapa kita perlu untuk berpegang dengan akidah yang betul. Sebab akidah ni banyak. Akidah ni maksudnya pegangan-pegangan agama, pegangan hidup. So pegangan hidup dekat dunia ni begitu banyak. So kita kena tahu apakah kepentingannya barulah kita dapat uh, menghargai kepentingan yang telah kita pilih. Uh, kepentingan atau pegangan agama kita pilih. Baik kita lihat yang pertama. Baik. Uh, antara kepentingan yang pertama kita lihat iaitu bagi okay, mungkin kita boleh bant minta bantuan daripada murid-murid yang berada di rumah Google Meet. Okey. Uh, kita minta bantuan daripada uh, adik Nasoha Apakah kepentingan yang pertama? Silakan. Silakan. Al-aqidah asas al Aqidah uh, adalah akidah dan asas, asas, asas agama. Okey, yang pertama adalah asas asasuddin. Uh, dalam kita nak memilih agama ni ataupun dalam kita nak menentukan sesuatu pegangan hidup ni kita kena sedar bahawasanya dalam nak menentukan pilihan agama tu dia mesti ada akidah. Akidah itulah dia akan menentukan pegangan agama ataupun pilihan agama kita. Jadi ada akidah maka dia akan menentukan pilihan agama yang betul. So di sini yang pertama akidah adalah asas agama. Ha, uh, okey. Jadi kita lihat apakah dalil yang dirakamkan dalam Al-Quran oleh Allah Ta'ala yang membantu ataupun nak mem, apa, mengesahkan lagi, oh rupanya pilihan agama aku ni betul, oh rupanya apa yang aku pilih ni tak salah. Baik kita boleh lihat mungkin Al-Quran ni boleh dibaca oleh seorang murid kita. Okay. Ha, siapa nak baca ni? Siapa nak baca? Okey okay. Aidil, silakan Aidil. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِسِينَ لَهُ الدِّينَ Surah Al-Bayina dan, dan, dan tidak Allah memerintahkan kepada manusia Melainkan beribadat dengan ikhlas Baik, terima kasih Aidil Dia siap bagi makna sekali, full package hmm. Alhamdulillah Baik, jadi kalau kita lihat Antara dalil nakli ataupun bukti Daripada Al-Quran eh, Mana kalau kita dalam, dalam Islam ni uh, Antara bukti yang kita kena rujuk Untuk kita nak dapatkan kesahihannya adalah Daripada Quran dan Hadis So, di sini dalil yang yang nak menyokong Tentang kepentingan akidah itu adalah asas agama Lalah daripada surah Al-Binah tadi Iaitu sama umiru illa liya'budullaha mukhlisinal ladin eh tidaklah Allah Taala cakap tidaklah aku perintahkan manusia ni eh perintahkan apa illa liya'budullaha mukhlisinal ladin semata-mata supaya kita semua ni manusia ataupun supaya semua umat Islam ni beribadah kepada Allah menyembah Allah Taala mukhlisinal ladin dengan ikhlas dengan sepenuh hati eh semata-mata kepada Allah okey itu adalah kepentingan yang pertama okey kita lihat apakah apakah pula kepentingan kedua ada ada empat eh Okey, yang kedua. Okey, kita boleh minta bantuan daripada siapa yang belum baca tadi? Okey, siapa seterusnya? Okey, ha, Hamizah. Hamiza. Silakan Hamizah. Al-Aqidatu Muqaddimah Al-Aqmal Akidah permulaan kepada segala amal ibadah Okey, okay, terima kasih Hamiza. Baik, yang kedua uh, kepentingan kita ada akidah ni atau berpegang dengan akidah betul adalah akidah tu adalah merupakan permulaan segala amalan. Permulaan dalam kita nak beramal ibadah. Eh? Dalam kita melakukan sebarang pekerjaan. Mana dan ibadah ni pun dia merangkumi banyaklah. Ada ibadah umum, ada ibadah khusus. Yang mana dalam Islam, bila mana kita ada akidah yang betul dan akidah Islam, maka dari situ dia akan membawa kepada dalam kita melakukan amal tu dengan baiklah. Kita buat kerana Allah Ta'ala, kita buat bukan, kerana manusia, kita tidak mungkin mungkin dan sebagainya. Itu kepentingan yang kedua. Okey, jadi untuk nak menyokong kepentingan yang kedua ni ada juga ayat Al-Quran yang dirakamkan Allah Taala untuk nak memastikan setiap sesuatu kepentingan tu ada dia punya dalil yang menyokong. Okey, apakah dalilnya? Siapa boleh baca? Mungkin murid uh, okey Amirul Haq Amirul Haqal. Okey. Sir Amirul. Silakan, Amirul Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yateemu bilan qad amalu salihah fa ulaika lahum thorojatul ala. maksudnya orang siapa yang datang kepada Allah Taala dalam keadaan keimanan yang soleh dan mereka itu memperoleh darjat yang tertinggi. Okey, terima kasih Amirul. Okey, kalau kita lihat dalam Al-Quran iman dia benar-benar nak -benar menggambarkan tentang kepentingan yang kedua ni. Ha, mana Allah Taala sebut dalam surah Thaha ni, barang siapa yang datang kepada Allah Taala, syarat dia apa? Mukminan. beriman. Maka qad amila solihat fa ulaika darajatun. Maka barulah amal soleh yang dibuat tadi itu akan mendapat darjat yang tertinggi di sisi Allah Ta Tapi kalau anda kata kita datang dengan Allah Taala ni tanpa ada iman ataupun tanpa ada akidah yang betul, maka senang cerita segala amal soleh itu tidak akan diterima di sisi Allah Taala. Ha, bayangkanlah kalau mungkin ada di kalangan orang-orang yang bukan Islam, dia buatlah sedekah sebanyak mana pun, dia berilah sedekah dan apa saja amal soleh yang diberikan, dia buat. Eh, dia sebagai mana yang kita buat, tetapi kita buat alhamdulillah kita diterima di sisi Allah Taala sedangkan mereka buat mereka tidak mendapat apa, -apa ganjaran Itu kepentingan kedua. Kemudian kepentingan yang ketiga pula. Okey. Mungkin kita boleh minta pertanyaan daripada Nasuha sekali lagi. Apakah dia kepentingan ketiga? Okey, Nasuha. Silakan. Tarab bil-akidah ar-rijal as-salatain. Maksudnya, akidah mendidik individu untuk menjadi insan yang cekal ketika diuji. Okey. Bagus. Terima kasih, Nasuha. Kepentingan akidah yang ketiga ni dia dapat turubiyal aqidah ar-rijal ath-thabitin indal ibtila akidah dia mampu dan berjaya dengan akidah akidah tadi tu peranan atau kepentingan dia dia akan mendidik ar-rijal di situ kalau kalau belajar bahasa Arab ar-rijal ni memang lelaki eh? tetapi dalam bahasa Arab kalau kita belajar dari segi nahunya dari segi bahasa Arab ar-rijal ni bukanlah maksudnya seolah-olah macam lelaki sahaja eh? tidak eh ar-rijal di sini maksudnya lelaki dan perempuan oh ah ha, dia cantiknya bahasa Arab ni penggunaan kalimah Ar-Rijal itu merangkumi perempuan. Tapi kalau Allah Ta'ala gunakan ataupun Rasulullah SAW, ataupun kita sendiri kalau buat ayat bahasa Arab, kalau kita gunakan perkataan perempuan An-Nisa sebagai contoh, memang khusus untuk wanita sahaja. Adapun Rijal, merangkumi lelaki dan perempuan. Maka di sini, akidah tu dia berperanan untuk nak mendidik individu, semua-semua lelaki dan perempuan, untuk asabiti na indal ibtila untuk kita ni supaya uh, sabar ketika mana diuji kalau orang yang tiada agama, orang yang tiada akidah Islam, sekiranya diuji, contohlah kita lihat di Korea, di Taiwan, di negara-negara luar lah kan, orang-orang yang bukan Islam, bila mana mereka diuji, antara jalan yang mereka pilih apa? Bunuh diri. Bunuh diri. Mm -hmm. Itu jalan dia. Tapi bila mana kita berpegang dengan akidah Islam, maka kita tahu dan kita sedar bahawasanya Allah Ta'ala nak menguji kita untuk nak meningkatkan iman kita. Baik, kita lihat apakah dalil daripada Al-Quran yang membantu untuk nak menyokong akan kepentingan ini. Okey, mungkin kita boleh minta bantuan daripada Aidil. Silakan Aidil. Silakan Aidil. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalih. Sungguhnya kami menciptakan manusia itu daripada setitis air mani dari antara suami dan isteri atau eh, setitis air mani di antara suami atau isteri dan akan diuji. Okey baik. Terima kasih Aidil. Baik, jadi dalil ni dia menyokong uh, kepentingan tadi tu. Maksudnya Allah Taala ciptakan kita manusia ni daripada setitis air mani, eh? yang mana hasil daripada lelaki dan perempuan maka terhasillah manusia yang mana manusia itu dicipta sebagai apa Nabi nabatali akan diuji ah so bila mana kita tahu kita ni manusia dicipta memang untuk diuji maka orang Islam dia sedar ujian itu bukanlah satu perkara yang apa bukannya Allah Taala timpakan ujian itu tanpa sebab sebaliknya ujian itu ditimpakan kepada kita untuk nak meningkatkan darjat kita untuk kita menjadi orang yang lebih dekat dengan Allah Taala. Baik, jangan yang terakhir. Kepentingan yang keempat iaitu, okey, mungkin kita boleh minta daripada Amirul Haikal. Apakah dia kepentingan keempat? Fa'ul abada illa tu'a'at, fa'ul Maksudnya, mendorong seseorang hamba untuk ta'at dan melakukan amal soleh. Baik, terima kasih. Apa, Amirul, yang keempat kepentingan daiman, dia boleh tatfal abdu'ah. Bila mana kita ada akidah yang betul, kita berpegang dengan akidah yang betul, dia akan tadfaul abdu, dia akan memaksa kita. Bila mana kita dah contoh, kita dah pilih Islam sebagai agama, takkan kita nak meng, apa, mensiasiakan segala perintah dan larangan Allah Ta'ala. Maka sah. kita akan hargai, kita akan patuh segala ketah, dengan perintah Allah Ta'ala dan larangannya dengan kita memaksa diri kita, ila ta'at untuk kita nak setiap melakukan ketaatan dan juga beramal soleh. Dan apakah dalil yang menyokong ni? Okey, kita boleh minta bantuan daripada Hamiza. Apakah dalil daripada hadis untuk menyokong kepentingan yang keempat? Okey, silakan. Idza ra'aytumur okay, rajula ya tadul masjid fashhadu lahu bil iman. Okey, maksud dia? Ada? Okay. Tak ada masuk okey tak Aa. apa. Okey ni hadis kalau dari kalau ayat Quran tu mereka boleh rujuk daripada tafsir kan. Okey. Baiklah. Kalau lihat dalam hadis Nabi SAW alaihi dalam, dalam riwayat Tirmizi ni maksudnya adalah berkaitan dengan ketaatan ni idza ra'aitum rajul sekiranya kamu melihat eh ar-rajul lelaki ataupun perempuan tak kisahlah eh ya'tadun masjidah. Pergi ke masjid fashhadu lahu bil iman. Maka Allah Taala Nabi SAW sebut maka kamu bersaksilah bahawasanya Uh, lelaki itu ataupun mereka yang pergi masjid itu ada iman. Ya lah. Sebab kalau yang pergi, masjid, confirm insyaAllah ada iman. Tapi kalau yang tak pergi masjid, ma mafum lah. Di Se sebaliknya lah. Maksudnya, kuranglah imannya. Eh. Hmm. Ha, sebab itulah orang -orang yang membezakan antara seseorang itu sama ada dia memiliki iman ataupun kurang memiliki iman atau tidak beriman lah kalau orang hmm. yang bukan Islam memang confirmlah tak pergi birthday. Okey, itu adalah ini, kepentingan. Ah, uh, empat kepentingan. Yeah, ya, empat yang kita lihat dalam kita memilih uh, akidah yang betul Ustaz eh. Betul. Ah, uh, jadi rasanya murid, murid kita pun dah dapat orang kata kepentingan-kepentingan ini dan empat-empat kepentingan ini cukup penting untuk kita pegang. Ya, yeah, betul. Uh, dan sekarang ini sampai masanya untuk kita nak uji murid-murid kita Ustaz. Ya, yeah, kita nak uji. Mhm. Mm Okey, tadi study uh, a dan juga hamizah dah dapat uh, dua masing-masing dapat bintang, satu bintang. <laughs> Okey, kita bagi peluang kepada Haikal dan juga apa nama nama okay. Baik. Ah, ha, untuk uh, uji minda pada tajuk ini, kita berikan dalam bentuk padanan. Okey. Untuk Haikal, apakah agak-agak dalil daripada Quran atau hadis tentang akidah Asasuddin? Okey. Jawapan dah ada. <laughs> Silakan. Yang mana satu? Amirul Okey, apakah dalil bagi akidah as-siddiq? Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Okey, baik kita lihat jawapannya. Betul. Yes. Alhamdulillah. Okay. Satu bintang, satu satu bintang jugalah eh dah dapat. Amin rakaat. Baik, bagus. Seterusnya, uh, siapa lagi yang belum? Murid yang belum lagi dapat bintang? Mm -hmm. Oh, Nasuha belum. Okey, baiklah okay, Nasuha. Apakah uh, jawapan bagi soalan yang kedua? Okey, silakan Nasuhah. Silakan Nasuhah. Mhm. Mm Man ya'ti mu'minan qad amila s-salihati fa ulaika lahum at-tarajatul ula. Baik, baik kita lihat jawapan ni betul ke tak? Alhamdulillah betul Baik hmm. So semua dah dapat satu bintang Satu bintang juga untuk Nasuhah Baik dah jawapan ketiga ni man mm -hmm. Dah tak ada jawapan lain kan Dah terus buat jelah. Uh, lah Terus <laughs> buatlah lah jawapannya Iaitu berkaitan dengan telefon Abdullah Tuan ni Jawapannya adalah Berkaitan dengan orang yang pergi ke masjid tadi Itulah jawapannya Okey Baik Ustaz uh, Jadi maknanya pentingnya Kita berpegang dengan akidah yang benar Supaya kita tak adalah terpesong Ataupun tersesat ke mana-mana Dalam kita melakukan amal ibadah kepada Allah SWT lah. Baik Ustaz kita nak berada seketika Okey, boleh Ustaz? Boleh insya jangan ke mana-mana. Banyak lagi Ustaz Rasul nak kongsikan bersama dengan kita. Kembali selepas ini, Didik TV KPM. TV, kpm asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ah ha, jadi kita kena sentiasa orang kata memperbarui syahadah kita Ustaz eh ya betul ah ya. ha, okay baik Ustaz untuk uh, segmen pada kali ini apakah yang akan Ustaz kongsikan baiklah uh, a sekalian untuk segmen yang ketiga ni kita akan melihat pula dan mempelajari berkaitan dengan apakah dia keistimewaan yang dimiliki oleh akidah Islam yang tak ada pada akidah yang lain. Ha, sebab tadi kita dah lihat antara kepentingan berakidah yang betul, eh, ha, ada empat perkara tersebut. So di sini bila mana kita dah tahu kepentingan-kepentingan tersebut, ya, maka barulah kita nak dalami dan selami berkaitan dengan keistimewaan-keistimewaan yang dimiliki oleh akidah Islam yang tiada dalam akidah-akidah yang lain. Baik, kita boleh lihat. Ada empat juga sebenarnya. Ha, ada empat juga ciri-ciri dan keistimewaan yang ada pada akidah Islam yang tiada pada akidah lain. Baik kita boleh lihat yang pertama. Okey. So kita boleh minta bantuan daripada murid yang berada di di rumah pun boleh juga eh, boleh baca sama-sama dan juga murid yang berada di Google Meet, uh, mungkin seorang boleh bantu. Okey, okay. okay. Nasuha, Silakan. Silakan Nusaha. Aqidah wa dihab fasita uh, la ta' ti fiha wala Baik, okey. Yang pertama adalah akidah wadhihah basithah la ta'kid fiha wala ramun. Ciri ataupun keistimewaan yang pertama yang ada pada akidah Islam adalah akidah yang apa? Wadhihah. Jelas. Ya, eh, jelas. Uh, kemudian basithah. Pertama jelas. Yang kedua akidah Islam ni pula mudah. Ya, eh, mudah. Kemudian la ta'kid fiha wala ramun tak ada sebarang yang apa juga takkit ni uh, yang complicated tak ada yang complicated wala gamul dan tak ada yang menindas ah berbanding dengan, dengan akidah-akidah lain kalau kita lihat eh mungkin kita boleh boleh buat perbandingan sendiri bagaimana bagaimana akidah-akidah yang lain jika dibandingkan dengan akidah Islam kalau kita contohlah yang jelas maksudnya tiada apa-apa yang tersembunyi dalam akidah Islam eh, segala-galanya dah reveal kita baca dalam Quran ada dalam hadis ada dah dijelaskan dengan sejelas-jelasnya tentang akidah Islam tu eh, bukan sahaja orang Islam je tahu bahkan orang yang bukan Islam tu boleh untuk nak mengkaji dan mempelajari berkaitan dengan dengan Islam itu sendiri. Contohlah kalau kita dulu di, di sekolah kan. Dulu pernahlah belajar di sekolah menengah biasa dulu. Pelajar-pelajar yang bukan Islam ni mereka juga ada di kalangan pelajar-pelajar bukan Islam juga masuk untuk belajar pendidikan Islam. Oh. Ha, yang mana tak ada tak ada di situ halangan. Eh? Tak ada halangan untuk mereka nak belajar. Dan mereka dapat mendengar, dapat mendengar penjelasan. Bahkan kalau contohlah kalau di sekolah menengah biasa, ada di sekolah SMK kan atau PSK yang yang selain daripada bangsa Melayu pun ada di sekolah di situ juga. So kalau ada program-program berkaitan dengan agama Islam, boleh Rasulullah pagi ni mereka turut boleh mendengar bahkan mereka boleh mengetahui tentang Islam itu melalui program-program seperti pergur oh, demikian. Boleh, insya Boleh. Masya-Allah. Ha, tak ada sebarang halangan dan wasilah mudah. Mudah bagaimana? Kalau kita lihat Islam ni satu agama yang mudah dari segi solat. Eh, sebagai contoh solat. Kita bukan saja solat di masjid dan surau. Di mana sahaja tempat yang mudah, yang bersih, eh yang yang tiada najis, yang suci daripada sebarang najis daripada perkara, perkara yang yang menghalang kita solat, kita boleh solat eh di sana tak semestinya kena berhenti dekat R&R kan. Asal ada asal nak solat berhenti R&R. Asal nak solat mesti ada masjid, mesti surau. Asal nak solat mesti ada sejadah. Tak ada sejadah tak ada solat. Ah ha, tidak. Islam mudah dan memudahkan kita. Itu pertama. Baik, itu adalah kepentingan pertama. Baik. Ayat so, kepentingan ciri atau keistimewaan Islam yang pertama. Ya murid, murid, baik kita lihat yang kedua pula. Okey. Uh, kalau yang boleh kita minta daripada Hanafi Aidil. Aidil Hanafi. nama dia ada dua Aidil Hanafi. Kan? Okey. Sekejap panggil Aidil, sekejap <laughs> panggil Hanafi. Bolehlah mana-mana. <laughs> eh? -mana. <laughs> Aidil, silakan. Pagi datu sabi datu muhad datu la taqbalu ziyadatu wa nuqsanu. Macam baca Quran. Uh, Okey, teruskan, teruskan. Aqidah, Akidah akidah yang kukuh tidak menerima sebarang tidak menerima sebarang penambahan atau pengurangan. Baik, terima kasih Aidil Hanafi. Eh, uh, yang kedua, ya pelajar-pelajar sekalian, murid-murid sekalian dan juga Aiman, uh, berkaitan dengan akidah Islam adalah akidah sabitah muhaddadah. Akidah Islam ni adalah akidah yang mana dia bersifat uh, teguh, kukuh. Walau apa sahaja ancaman dan sebagainya datang, Islam tetap teguh. Islam walaupun mungkin ada yang mengancam Islam ni uh, mengongkong Islam ini itu Islam ini Islam tak pernah eh okey kalau gitu kita ubah tak. Islam apa yang ada dalam pendirian Islam tu dalam Quran dalam hadis Islam tetap pertahankan bahkan kita sebagai Islam pun kita kena pertahankan. Itu pertama, sabitah. Kemudian muhaddadah. Walaupun Islam ni bersifat terbuka, walaupun Islam ni bersifat apa uh, cakap tadi uh, dia sabitah, kukuh, dia tak tak menerima sebarang sebarang apa ancaman luar walaupun diancam dia juga bersifat muhaddadah eksklusif. Oh, ha, walaupun dia terbuka, dia tetap eksklusif. Maksudnya hanya untuk Islam saja, untuk umat Islam saja. Ada perkara-perkara yang memang kalau kita lihat dalam dalam Quran dan dalam hadis Allah Taala jelaskan untuk Islam. Yes, itu untuk umat Islam saja. Tidak dimiliki keistimewaan itu untuk umat-umat yang lain ataupun untuk orang, -orang bangsa lain. Untuk mereka beragama lainlah. Kemudian uh, eksklusif dan juga uh, teguhnya Islam tadi ni tidak menerima apa? Tak ada tak boleh ditambah, tak boleh dikurang. Mana tak boleh nak contohlah apa contoh la ziyadah di sini? Mungkin kita boleh minta bantuan murid daripada Amirul Haikal. Apakah yang dikatakan Islam itu tidak menerima sebarang penambahan? Mungkin okay. boleh beri contoh? Mikrofon. Contoh ha. macam kita puasa, contoh macam kita puasa tiga puluh hari, kita tidak puasa lebih daripada tiga puluh hari itu. Okey, simple <laughs> je. Masya Allah. ya. Ha, yep. Aiman, uh, puasa kan seronok uh, hmm. Ada sebagian manusia yang, yang memang Suka berpuasa ni uh, Sampaikan kalau puasa ni Dah nak habis sedih kan uh, Kalau lama-lama dulu macam tu Sedih bila mana puasa ni nak habis kan Sampaikan Kalau boleh nak puasa satu setahun Oh ha, setahun Kalau boleh nak sepanjang tahun tu puasa Jadi kita Islam Walaupun Islam ni uh, Menyokong amalan uh, puasa tu bagus Tetapi Islam tak adalah sampai nak uh, Membenarkan untuk Ditambah pula Puasa dah bulan Ramadhan Nak tambah ke bulan Zulqa'id Tak boleh eh, Bulan Syawal tak boleh kan jadi Islam tidak menerima sebarang penambahan. Kalau puasa itu 30 hari sebulan bulan Ramadan cukuplah. Nak puasa dalam bulan-bulan lain, hari-hari yang lain, Islam memang dalam sunnah Nabi pun ada digalakkan. Tapi bukanlah amalan wajib seperti itu. Manakala yang nuksonnya pula, kekurangan pengurangan yang tidak tidak diterima oleh Islam tu contoh dia apa? Mungkin Hamizah boleh bagi berbantu rakan-rakan kita, sah sahabat kita yang ini, murid yang baru ada di rumah. Apa contoh pengurangan? Contohnya macam salat lima waktu tapi dikurangkan kepada empat waktu je. Oh, bagus Hamizah ni. Eh? Yang tadi tambah, yang dikurang. Okey, contohlah eh? solat, kita dah solat lima waktu. Eh? Nak minta kurang pula, boleh. Diskaun kan, tak boleh. Sedangkan kalau kita lihat solat tu sendiri pun, dah diskaun dah daripada dari ta Allah Ta'ala kan. Dia berdua lima puluh jadi lima. Masya Allah, itu pun ada diskaun. Jadi, apa sahaja amal ibadah kita buat ni, tak boleh ditambah, tak boleh dikurangkan. Mana itulah Islamnya, dia bersifat dia berpegang teguh ataupun dia dia kekal dengan apa yang telah dibawa oleh Nabi Sallallahu apa yang ada dalam Quran dan dalam hadis dan dalam masa sama, sama juga dia bersifat eksklusif, tak boleh dia menerima sebarang pengurangan atau penambahan. Okey, itu adalah uh, a yang kedua. Baik, istimewa yang ketiga. Okey, yang belum lagi siapa? Okey, Amirul Hakal. Apakah keistimewaan Islam yang ketiga? Yang ketiga. Apa yang tak ada pada tak ada agama atau akidah yang lain? Alright. Silakan. kan? Ida anil fitrah al Okey, maksud dia? Akidah yang tidak pelik. Akidah yang tidak pelik daripada fitrah kejadian manusia. Baik, bagus Amirul. Lagi lah. Entah ni, Baik, yang ketiga pula, kes Akidah Islam yang tak ada pada akidah yang lain adalah akidah Islam ni adalah akidah yang tak pelik. Walaupun sejak zaman Nabi Adam AS, sampai lah sekarang, Islam tu sama, tetap sama cumanya ada pertambahan ataupun pensyariatan tu yang berbeza kan. Dan Islam tu tak sama. Mana dia tak pelik dari segi fitrah manusia tu tak pelik. Dari segi amalan ibadahnya di mana-mana negara mungkin dia pergi tetap dia terima sebagai agama yang yang apa juga uh, general ataupun holistik. Pergi ke Eropah pun Islam tu sama, pergi ke Malaysia pun Islam tu tetap sama. Semayang tetap di masjid, semayang tetap lima waktu, puasanya tetap sama bulan Ramadan dan sebagainya. Itu adalah nak menyatakan Islam ni dari segi amal ibadah, dari segi pegangan hidup dan segala-galanya dia tidak menyalahi fitrah. Dia relevan lah saya. Yes, relevan hmm. pada manusia. Walau di mana saja kita, kita berada. Okey. Okay. Dan yang terakhir, keistimewaan okay, yang terakhir, siapa lagi yang belum? Murid yang belum lagi baca uh, kepentingan ini? Okey, Hamizah. Okey, apa dia? Keistimewaan yang keempat, yang terakhir aqidatu wasfan lan tajdu fiha ifratan wa okey maksud dia aqidah adalah suatu pegangan yang sederhana sederhana tu je yang belakang <laughs> Okey, apa? Kita ambil poin depan tu yang penting Okey, okay. okay, baiklah. Uh, yang depan tu, Keistimewaan yang keempat adalah akidah Islam ini adalah yang akadah. Biasa-biasa kalau di Malaysia disebut wasatiyah, wasatiyah, wasatiyah. Maksudnya apa? Akidah Islam adalah akidah yang wasaton, yang sederhana. Eh? Sederhana yang bagaimana? La tajid fiha ifratan wa la tafritan. Tak ada pada Islam tu sesuatu yang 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 terlampau. Eh? Terlampau maksudnya dari segi ibadah tu sampai kita nak extreme nak lebih, eh? lebih nak melebihi. yes, extreme. Hmm. Dan wala tafritan dan tidak melampaui batas. Ha, contohlah kalau kita lihat dalam dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada berlaku. Satu ketika sahabat dia jumpa Nabi. Wahai Rasulullah, aku ni puasa tapi aku tak nak buka. Aku ni apa lelaki. Uh, aku ni hidup tapi aku tak nak kahwin. Dan ada tiga lah. Dan bila mana Nabi Nabi respon balik dengan sahabat apa? Aku ni aku, eh, masih Rasul. Aku, eh. walaupun <laughs> nama ha, saya Rasul. aku ni Rasulullah. Eh. Aku ni adalah utusan Allah. Tapi aku puasa, aku makan, berbuka aku uh, hidup sebagai seorang lelaki aku kahwin maka itu respon nabi maksudnya di sini yang nak menjelaskan kepada kita Islam ni walau walaupun Islam ni mungkin dimomokkan dengan berbagai-bagai apa agenda-agenda tertentu propaganda-propaganda daripada luar tapi nak menyatakan Islam bersifat sederhana bukanlah teroris bukan ekstremis dan bukanlah melampaui batas hmm. Hmm, itu okay. dia Okey, baik inilah keistimewaan yang ada pada akidah Islam yang mungkin uh, pada agama-agama lain mungkin kita lihat terlampau ekstrem dan sebagainya ya, uh, betul, betul Ustaz uh, jadi mungkin uh, kalau kita dapat uh, lihat di sini uh, bila mana kita berpegang kepada agama Islam maka Allah mudahkan semua urusan kita dan saya lihat murid-murid kita pun dah boleh dapat apa yang Ustaz ajar sebentar tadi kita nak uji Ah, ha, murid-murid kita adakah mereka ni benar-benar memahami apa yang saya ajar sebentar tadi? Okay. Boleh saya? Boleh boleh Kita okay, insya-Allah. Okey, dah sediakan satu uji minda untuk murid-murid. Di rumah pun boleh juga untuk sertai. Eh, boleh jawab juga. Selain daripada murid-murid yang berada di Google Meet. Okey, kita lihat apakah uji minda untuk mereka mudah saja ni. Uji mindanya berbentuk sama pilih betul atau salah. Okey, berdasarkan apa yang telah kita belajar sebentar tadi. Apa yang pertama? Akidah sabitah, muhaddadah taqbalu ziyadah pun nuksan. Ha, tak nak bagaimana. Kalau bagaimana nanti dia dapat detect ah, tentu salah. Okay. okay. So kita minta bantu ada benda murid di rumah pun boleh jawab yang daripada dia. Okey, Nasuhah dia dah angkat tu tangan. Okey, silakan Nasuhah. Jawapan dia salah. Jawapan dia salah. Kenapa hmm. salah? Apa yang hilang di situ? Aha. Ha. Kat mana yang salah tu? Salah <laughs> di mana? okay. Ada kawan nak bantu ke? Ah, ha, ataupun Nasuah silakan. Ha. Ada yang bantu? Ada yang nak bantu? Ha, dekat mana yang salah tu? Aha. Salahnya adalah pada kalau kita tidak tiada perkataan la lah. Oh, ha. saya pun tak puas hati. Right? ya, jawapan salah. Memang tu jawapan salah. Betul. <laughs> Satu bintang lagi tu nak suha. Okey. So nak suha dua bintang lah. Okey. Berarti di sini maksudnya akidah akidah yang yang kukuh, teguh, eks eksklusif tapi menerima. Uh, salah lah, sepatutnya tidak menerima sebarang penambahan atau pengurangan Okey, dan yang kedua, soalan yang kedua uh, Tadi Amirul Hakal dia dah angkat tangan dulu okay. huh? Haikal, Amirul Haikal, apa jawapan yang kedua? Betul ke salah? Betul Betul? Uh, kalau betul memang tak ada apa yang yang, yang kurang lah di situ eh. uh, Okey, jawapan dia betul Dah dua bintang untuk Amirul Haikal dan juga ...yang juga nak suha. Okey, hmm. jadi itu adalah uji Ustaz. untuk mereka. Baik, Ustaz. murid-murid kita dah dapat menguasai... ...berkaitan dengan keistimewaan akidah Islam yang benar. Tapi Ustaz, kita nak berehat seketika boleh, Ustaz? Boleh. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana. Ada lagi kita nak melihat kesan dalam kita memilih akidah yang benar. Ha, kita berehat seketika. Kembali selepas ini. Di DTV KPM. Didik TV KPM Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azmat Di Didik TV KPM hari ini Dalam mata pelajaran Usul Al-Din tingkatan 1 Baik Ustaz, kita nak tahu apakah kesan menyeleweng Daripada akidah Islamiah ini Untuk segmen terakhir kita Silakan Baik, terima kasih Aiman uh, Baik, kita dah berada di segmen yang terakhir Uh, yang mana saya terakhir ini dia akan menyentuh berkaitan dengan subtopik yang terakhir yang cukup penting kita dah tahu tentang kepentingan kita dah tahu berkaitan dengan ciri-ciri ataupun keistimewaan akidah yang betul yang kita pilih itu agama Islam dan seterusnya yang terakhir ini saya keempat ataupun topik yang keempat nak menjelaskan atau nak menerangkan tentang apakah kesan sekiranya kita menyelewing ataupun berpaling daripada akidah Islam yang sedia ada Baiklah, kita akan lihat akan ada di sana ada lima. Ada lima uh, poin berkaitan dengan kesan menyeleweng ataupun berpaling budaya akidah yang betul. Baik, kita lihat yang pertama. Okey, uh, kita minta bantuan murid yang berada di Google Meet. Uh, mungkin uh, ID okey. ID langkat dulu. Okey, Dil. Okey. Well. وقوق الإنسان في المحزورات والأوهم والخرافة Manusia, Maksudnya? manusia akan terjebak dalam kesesatan, keraguan dan kurafat Baik, terima kasih uh, Aidil Yang pertama, kesan kita berpaling berada kira yang, yang, yang betul ni, yang benar Dia akan menyebabkan kita manusia ni akan terjebak dengan kesesatan, dengan kerosakan, bahkan perkara-perkara khurafat pun kita akan mudah terjejas. Terjebak lah. Sebab apa? Sebab tiada pegangan akidah yang betul dan kita tidak mengikut apa yang telah ditetapkan dalam dalam Islam. Baik, bagus. Uh, Nafi. Yang kedua, eh, apakah dia kesan dia? Uh, siapa yang nak baca? Okey, Nasuha. Ya nah, khulul insana nafil akhirat. Maksudnya? Maksudnya manusia akan masuk ke neraka di akhirat. Baik, simple mudah aja. Yang kedua ni kesan dia adalah Ini terhadap, terhadap orang Islam ni, kesan terhadap kita orang Islam ni yang tidak berpegang dengan Islam, akidah Islam ataupun berpaling daripada akidah Islam, kesan yang kedua adalah kita akan dimasukkan ke dalam api neraka Allah Taala. Kerana apa? Kerana kita berpaling daripada akidah betul. Akidah tu dah ada dah, dah cantik. Tapi kita berpaling, kita ingkar, kita melawan ataupun kita menentang akidah Islam atau apa sahaja yang ada dalam akidah Islam, maka nerakalah tempat yang Allah Taala sediakan untuk kita. Nauzubillah Baik, yang ketiga. Okey, silakan. Okey, baiklah Hamiza. Faqdul insan al-syu'ur bima bima habba Lillahi wa Rasulullah Sallallahu alaihi Manusia alaihi akan hilang rasa kasih sayang kepada Allah dan Rasulnya Baik, bagus. Terima kasih Hamizah Yang ketiga, kesannya adalah Faqidah syu'ur ha, Ataupun faqidah syu'ur Insan asyu'ur bimahabatillah wa Rasulullah SAW uh, Bila mana dia dah, yalah, dah tak berapa bergantung dengan Islam Dah tak nak berapa bergantung dengan akidah yang betul ni Sebab akidah Islam ni dibawa oleh Allah Dibawa oleh Nabi SAW Maka kalau kita tidak berpegang teguh dengan kira Islam ni, bererti hilanglah rasa sayang kita kepada Allah dan Rasulnya. Baik, seterusnya yang keempat. Okey, Amirul tadi Amirul dah angkat tangan dah kan? Okey, Amirul apa yang keempat? Baik, apa dia? Maksud dia? Manusia akan cenderung kepada kufur dan perkara yang bertentang. Bertentangan. Okey, baiklah. Terima kasih. Uh, Amirul. Baik, bagus. Yang keempat ni pula, bila dah jauh daripada agama, jauh daripada akidah Islam, yang memudik sekalian, kesan dia yang keempat adalah kita ni manusia ni akan apa? Mailun insan ila amal bid'ah wal kufur. Kita akan uh, cenderung untuk melakukan amalan-amalan atau perkara-perkara yang uh, mensyirikkan Allah Ta'ala dan perkara-perkara yang bid'ah, ah, yang bersalahan dengan agama. Ha, maka penting untuk kita nak terus berpegang teguh dengan akidah Islam supaya kita tidak terjebak dengan perkara-perkara yang boleh menyebabkan akidah kita rosak. Eh dan yang terakhir yang kelima ha ni semudah. Siapa yang nak yang kelima ni? Siapa yang laju? Okey, silakan. Silakan. Aidil ha, lah. Nampak Aidil mulut dia macam nak baca. Okey, Aidil. Al-jur'atu 'ala mukhalafati aw aw wa la <laughs> Okey, maksudnya? Uh, maksudnya mendedahkan kita untuk melakukan perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Okey. Bagus. Okey baik. Yang kelima yang terakhir, kesan dia adalah al-juratu ala mukhalafati wa Maka kita akan kesannya akan menyebabkan kita ni menjebakkan diri ataupun uh, akan terjebak dengan perkara yang bertentangan dengan perintah Allah Taala dan larangan Allah Taala. Maka sebenarnya itu kalau kita tidak semua kelima-lima kesan ni, dia punya kesan itu semua adalah negatif. Hmm menjauhkan kita daripada agama, kita tak cintakan Allah, tak sayangkan Allah Taala, masuk neraka dan sebagainya lah. Kesan-kesan ini semua jelas memang akhirnya menyebabkan kita ni jauh daripada Allah Taala. Nauzubillahi al minzalik, tak akan menyebabkan kita ni, dimasukkan ke dalam api neraka Allah Taala. Hmm, takut kita Ustaz eh. Bila ya. mana kesan-kesan ini uh, terkena kepada orang yang orang kata berpaling daripada akidah Islam ya? Baik ustaz. Jadi kita macam biasa kita nak uji murid-murid kita adakah mereka ni benar-benar memahami subtopik yang ustaz telah ceritakan sebentar tadi. Apa kata kita uji mereka ustaz? Okey, boleh. Okey, silakan ustaz. sediakan pun uji minda untuk mereka. Untuk mereka yang berada di rumah pun sama, murid-murid berada di rumah pun boleh sama-sama uh, jawab uji minda yang yang akan ditanya kepada murid-murid uh, yang berada di Google Meet eh. Baik, kita lihat. Okey. Dua soalan juga. Soalannya mudah saja. Eh? Tapi kita lihat apakah rakan-rakan kita, murid-murid yang berada di rumah dan juga yang berada di Google Meet, boleh jawab ke tidak? Ha, okay. Okay, soalan yang pertama, tadi yang masih belum dapat bintang lagi siapa? Hamizah. Okay, Hamizah. Cuba jawab untuk soalan yang pertama ni. Dukhulul insan kosong fil akhirah. Anar ke jannah? Kesan. Anar. Hmm? Anar. Anar. Maksud dia apa? Ah, maksudnya apa? Ah, maksud dia tadi? ah. Neraka. Neraka. Okey. Okay. Kalau kita lihat masuk dia dukhulul insan, pilihan jawapan uh, Miza adalah annar sila kira Manusia akan masuk ke dalam neraka di akhirat. Betul ke salah? Okey, betul. Hmm. Satu bintang untuk uh, Miza. Okey, so dah tiga bintang eh. Eh, dua dua bintang jugaklah sama macam uh, Soha dan juga uh, Aidil. Dan yang terakhir. Okey, ini peluang Bani Amir Rahikalah. Dia berjaya atau tidak untuk menambah bintang dia? Ha, ah, okay. Soalannya, Mailul Insan ialah amal yang Amal kosong bid'ah. Apa gagak, gagak jawapan yang tepatnya? Aikal. Okay. Mana satu jawapannya? Al-Kufur. Oh, Al-Kufur. Okey. Kufur, okay. okay. Kufur maksudnya apa? Uh, Aha. Syirik. Tarih syirik syirik ataupun menduakan Allah mempersekutukan oh. Allah lah. Okey kita lihat betul tak jawapan yang dipilih oleh Amirul Haikal. Ya. Yeah. Okey betul Jawapan okay. eh. Uh, jawapannya adalah kufur. Maknanya manusia ni akan cenderung untuk melakukan amal-amalan yang kufur dan juga bidah iaitu menyalahi Islam. Okey okay. itulah dia. Tahniah kepada semua. Tanya semua. kepada semua yang dapat menjawab soalan. Baik Ustaz, mungkin kita pun dah alhamdulillah dah boleh faham kan kenapa kita kena solat sebagainya. Mungkin Ustaz boleh beri sedikit rumusan dalam topik perbincangan kita pada hari ini. Silakan Ustaz. Okeylah. Encik Saiman, bailah. Itu topik pada hari ini adalah tajuk pertama dalam usuluddin kertas satu ni satu topik yang menerangkan dan menjelaskan berkaitan dengan bagaimana untuk kita nak memegang dengan akidah yang betul yang mana selama ini kita dah pun Islam. Kita masing-masing di Islam sama ada kebanyakan kita lahir ini sebagai lahir-lahir Islam. Lahir-lahir Islam. Jadinya kita tak naklah Islam yang kita anuti ini hanya semata-mata atas nama Islam sahaja jadi kita kenalah belajar, kita kenalah tahu ciri-ciri Islam yang yang ada tu yang macam mana kita nak tahu akan kepentingan berakidah, apakah keistimewaan Islam dan apakah dia yang terakhir tadi kesan sekiranya kita jauh daripada akidah Islam ataupun kita tidak berpegang dengan akidah betul. So bila mana kalau kita jelas akan ke semua tiga-tiga perkara ataupun tiga subtopik yang terakhir yang penting tu, maka insya-Allah akidah ataupun Islam yang kita anuti ni benar-benar tulen dan benar-benar menepati apa yang dibawa oleh Nabi Sallam dan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah, baiklah Ustaz. Jadi bagaimana dengan pentaksiran murid-murid kita pada hari ini Ustaz? Berapa bintang Ustaz lagi uh, ni? Jadi kalau lihat pada prestasi mereka tadi ni, eh, sepanjang kita berbincang dan kita belajar tadi, kesemua murid-murid empat ni kalau kita lihat dari segi so, uji minda yang dijalankan, kesemuanya memperoleh dua bintang. Wow. Ha, dan respon yang diberikan oleh mereka kalau kita lihat memberikan respon yang baik ha, Dan memberikan makna yang baik, maksud yang baik, bacaan yang baik Maka Ustaz tambah lagi satu bintang kepada semua so, semua dapat tiga bintang pada hari wow. ini Wah, ha. tahniah kepada semua murid-murid kita pada hari ini Baik Ustaz, uh, di manakah kita nak dapat uh, orang kata bahan-bahan pembelajaran kita pada hari ini Ustaz? Baiklah, untuk murid-murid uh, yang berada di rumah eh, Uh, bolehlah dapatkan semua bahan-bahan, aktiviti-aktiviti budak dan sebagainya Boleh dapatkan di sumberku KPM InsyaAllah Okey, oh, okay. baik kita nak ucapkan juta terima kasih kepada Ustaz Muhammad Rasul Dan juga murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini Kita doakan mudah-mudahan murid-murid kita menjadi murid-murid yang cemerlang Hafiz dan juga Hafizah Baik, dan juga terima kasih kepada para penonton yang terus setia bersama dengan kita pada hari ini Dan mudah-mudahan perkongsian kita pada hari ini menguatkan lagi akidah kita kepada Allah Subhanahu. Allah taala. Saya masukkan mengundurkan diri. Kita jumpa lagi ila liqa' Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.